上大学后怕读不好，我不懂要读什么，以后的工作我真的会喜欢吗？我该听谁的意见？我怕出路不广不赚钱。 Coursera 每年协助大约1000位学生，帮助学生找到对的科系对的大学，靠的是我们这十年来不断加强的升学工具，让学生可以很深入的了解自己，了解科系，还有以后的职业。其实很多学生担心选错科，并不是因为他们不了解自己，而是还不清楚知道自己的强项能在哪个领域发挥，所以透过我们 Interest Test， 确实可以很清楚知道自己的兴趣跟哪个科系比较吻合，自己的强项能在哪个职业更好发挥。我们至少有50多种的 course video， 还有大学教学里的 course exercises。通过我们的 course video， 学生可以找到自己内心真正想要读的课程。而当学生做 course exercises 的时候，他们就会对自己喜欢的课程更了解多一些。或许你还是有一些顾虑，担心说大学毕业过后出路会不会好。其实你会怕是因为你还不懂，然后你手上的那些资料呢又没有很让你有信心的去做决定。我们这里准备了各行各业的影片，目的呢就是让你对以后的工作有个基本的画面。这些工具都是让你要在足够的资讯之下做决定。其实你读大学的3-4年对你接下来30-40年的影响是很大的，我们不喜欢你读了一半会后悔，所以在没有做这么重大的决定之前，上一上来 CourseMap， 彻彻底底的了解自己，了解科系，还有以后的职业。我们相信只要你来 CourseMap， 你就能像我们学生那样找到了方向，而且很清楚自己的目标，那样你在大学或者工作上的生活都会过得比较开心充实。这是我们的联络方式，你可以在我们的 FB、IG、Website 跟我们安排 Zoom Meeting， 认真规划自己的未来。
Hello, everybody. Okay, today is our second class. 今天是我们的第二堂课. So there are also a lot of new students who have joined us. 我们有很多新的学生 join 我们 啊. So 我会给一个很简短的 上个礼拜我们已经做过的这个 intro 啦, before 我们 start 我们的 class. Okay, so I'll do this in Chinese, just a very brief one. Okay, so 今天我们的这个 free tuition 或者是这个 webinar 啦, 是完全由 Cosmap 跟 APU 赞助我们的。 Okay, so 我是来自 Cosmap, 我的名字叫凯阳。 So 为什么我们会有这个 bootcamp? 是因为有很多学生都是 struggle 着，然后在这些科系里面， 尤其是之前的一直上网课啊， 如果又回去上课之类的东西。 And then we want to help you to score. 我们希望可以帮到你们拿到更好的这个成绩。 为什么？因为好成绩能够让你拿到 scholarship 奖学金， 更高的成绩就是可以拿到更好的奖学金哦。 And then 拿奖学金你可以进更好的大学， and then 有一个更好的未来。 怎样讲更好呢？ 有更多选择。 OK, so CourseMap 我们是2015年成立， 那我们是一个升学网站， 你可以问我们 about courses。 我们是打算 我们是有着这个的计划， 我们以后就是能够让到每一个学生来找我们， 都能够找到对的科系对的大学。 我们每年大概会有1000个学生 从我们这里 能够看得到得到更多的资讯， 去选到一个对的选择。 Okay, so 我们是中文平台的第一个 number one 的 Instagram followers 啦， 中文升学平台。 So 主要呢， 我们的service 有以下这个 Zoom course guidance， 然后所有你们不清楚的关于科系， 我不懂要怎样选科， 你要怎样好呢， 找我们。 我们可以有更多的 video 让你去明白这个科系， 可能以后是做什么样的， 他做工的环境是怎样的， 读的过程会读到些什么东西， 我真的喜欢吗 这些科系， 我的性格 personality 适合吗？ So all this 我们可以让你从我们这边得到更多资讯。 OK, so 这么多科要怎样选呢？ 答案是找我们啊。 OK, so 我们也是有 try and see。 Try and see 就是说我们可以让学生体验这个课程真真实实的一个课是怎样的，你看到这边的照片，一些是去动手做东西的，一些是真的是去看那些器材啊之类的东西。 OK, so try and see 呢， 我们每次都会有在做的， 你可以follow 我们的 Instagram， 可以得到更多的资讯啦。 OK, 最后我们也是会做大学，你懂科系我要读什么，可是怎样选大学，有什么样的大学才是适合我的呢？不是说最好最贵就一定是适合你哦，所以要怎样比较呢？找我们，我们可以带你去比较一下不同的大学，因为大学有它的自己的强项。 OK, so 所有的大学你可以看到很多不同的啦， 他从学费啊、奖项啊、奖学金啊，还有全部他的这一些优惠，你都可以从我们这边得到信息的。OK, so 这个是我们 Instagram， 你可以去 follow 一下 cosmap.my。 So 这个是我们曾经帮过的学生啦。OK, so 你可以看到他写 not only is it free, OK, so 我们所有的服务都是免费的。OK, 我们没有任何的收费，因为我们的这个服务是由大学赞助我们。 Okay, so today 我们的 notes 全部我们过后会在 Telegram 发出来，然后等下我们的 attendance 可以在 Google Form 那边，我会 send 在 Telegram， 也会 send 在这个 Zoom chat 里面。 Okay, so without further ado, let us invite Cikgu Tan. Hai, terima kasih kepada Kayang. Saya akan terus berkongsi kepada peserta, but I think host need to make me co-host supaya Cikgu dapat share. Cikgu tak dapat share sekarang kerana okay, saya bukan host lah. Okay ya. Okay, baik. Kita akan lihat rumusan SPM. Okay, rumusan SPM merupakan soalan yang akan diuji dalam kertas 2 bahagian C. Okay, hari ini kita masuk rumusan SPM kertas 2 bahagian C. Soalan 9 rumusan, markahnya 30, masa dicadangkan 45 minit. Bagaimanakah kita membahagikan masa? So pelajar-pelajar harus tahu membahagikan masa dengan betulnya. Okay? Cara kita membahagikan masa adalah seperti berikut. Kita baca petikan, okay, ataupun baca bahan-bahan dalam masa 10 minit. Okay, kemudian senaraikan fokus dalam masa
ataupun kita kata cari fokus, cari dan garis. Cari dan garis fokus dalam masa 5 minit. 10 minit pun boleh, tak ada masalah. Okey, ataupun ya 10 minit. Kemudian tulis rumusan dalam masa 15 minit. Okey, dalam masa 15 minit. Then after that kita semak jawapan dalam masa 10 hingga 15 minit. Okey. Itu cara kita membahagikan 45 minit lah, itu yang lebih baik. Okey. Itu cara kita menggunakan 45 minit ini. So masa sangat penting, pelajar-pelajar mestilah menghargai masa yang ada. Okey, kalau boleh pelajar-pelajar mestilah membaca bahan-bahan dan mestilah menggunakan bahan yang tepat. Okay, come back to our topic. Baca petikan dan teliti bahan puisi yang disertakan di bawah. Kemudian buat satu rumusan yang panjangnya tidak melebihi 120 patah perkataan. Anda digalakkan supaya menggunakan ayat anda sendiri tanpa mengubah maksud asal petikan dan bahan. Okay, so pelajar-pelajar harus tahu ada bahan petikan diberikan dan juga bahan grafik diberikan ataupun bahan bukan petikan diberikan. Tak semestinya grafik. Boleh juga keluar saja pantun, puisi dan sebagainya. Sebagaimana SPM 2021 keluar soalan berbentuk pantun. Dan juga gambar. Okay? Baik. Untuk soalan ini, cikgu nak minta seorang pelajar membaca petikan untuk saya. Ada tak? Siapa-siapa sudi membaca petikan ini untuk saya? Any one of you sudi membaca? Please, cikgu nak seorang pelajar membaca petikan ini untuk saya. Ada tak? Okay. Ada sesiapa yang sudi membacanya? Any one of you? Maybe siapa nama tu? Maybe Abdullah Fahim, nak tolong cikgu baca tak? Yes, okay. Yong Kenry, silakan Kenry. Okay, Kenry silakan. Okay. Terima kasih. Jabatan Kesihatan dan Penguatkuasaan Trafik JSPT Bukit Aman melaporkan 10,382 kes kemalangan jalan raya berlaku di seluruh negara dalam tempoh 32 hari pertama pelaksanaan Perintah Kawalan Pergerakan PKP tahun ini. Walaupun dikatakan malang tidak berbau, kita masih boleh mengambil beberapa langkah yang proaktif dalam memastikan angka kemalangan maut tidak terus meningkat. Kesan daripada sikap pengguna jalan raya yang mementingkan diri sendiri. Pihak berkuasa perlu mendidik para pemandu, khususnya pemandu pengangkutan awam, supaya lebih berdisiplin ketika memandu bagi mengelakkan kemalangan. Oleh itu, kesedaran tentang kepentingan mengikut peraturan jalan raya perlu ada dalam diri setiap rakyat Malaysia. Kemalangan jalan raya juga dapat diatasi melalui pendidikan keselamatan jalan raya di sekolah. Pendekatan ini bertujuan untuk memberikan kesedaran kepada murid sekolah tentang kepentingan menjaga keselamatan diri ketika berada di jalan raya. Selain itu, pihak berwajib juga perlu membaiki kenderaan jalan raya di negara kita. Jalan raya yang tidak diselenggarakan dengan baik sudah pasti mendatangkan bahaya kepada para pemandu dan juga penunggang motosikal. Pihak berkuasa juga perlu mengadakan sekatan jalan raya untuk mendisiplinkan pemandu ketika berada di jalan raya. Sekatan jalan raya yang dilakukan ini dapat mengubah sikap pemandu yang sengaja memandu melebihi had laju yang ditetapkan. Dan akhirnya mengundang berlakunya kemalangan. Dan sekatan jalan raya mulai mendidik pengguna jalan raya agar mematuhi peraturan yang ditetapkan. Di samping itu, penganjuran kempen
kempen-kempen kesedaran dalam hal yang berkaitan dengan keselamatan jalan raya dapat mengatasi masalah ini dengan mengubah sikap pengguna yang cuai semasa memandu jalan raya. Pihak swasta dalam hal ini boleh menjalankan tanggungjawab sosial mereka dalam menyampaikan kempen-kempen tersebut melalui media massa seperti televisyen, radio, akhbar maupun internet. Sebagai penutup bicara, banyak langkah yang boleh diambil oleh individu, masyarakat maupun negara dalam mengurangkan kadar kemalangan jalan raya. Semua pihak perlulah berganding bahu bagai awar dengan tebing supaya setiap langkah yang diambil mendatangkan kesan yang positif. Okey, baik. Tahniah cikgu ucapkan ya. Sekarang kita lihat pada bahan kedua saja. Okey. Sebelum kita lihat saja, kita harus lihat apakah fokus yang cuba disampaikan dalam petikan ini. Adakah fokus-fokus seperti punca, kesan, langkah, kebaikan, halangan atau apa-apa saja fokus yang boleh kita fikirkan. Nanti pelajar beritahu saya. Okey. Kemudian okey, kemudian kita akan lihat rangkap saja jalan-jalan raya kotaku. Saban waktu sepanjang perjalanan jalan-jalan raya kotaku lewat senja begini, tika gerimis menabur benih, menerima kehadiran warga kota, lemas dalam kesabaran, lelah meresahkan. Rangkap yang pertama ini mengajar kita tentang lima perkara. Perkara pertama, ialah penulis menjelaskan bahawa setiap kali apabila hujan turun, lebuh raya ataupun kawasan yang berkaitan dengan jalan raya pasti akan sesak. Okey, pasti akan sesak. Kerana apa? Kerana dia menerima kehadiran. Pertama dia kata tika gerimis menabur benih. Ini bermakna dia ini berkaitan dengan hujan. Yang ini berkaitan dengan hujan. Poin pertamanya berkaitan dengan hujan. Poin kedua, pada waktu apa tu? Pada waktu lewat senja, bermakna lewat petang lah. Jalan-jalan raya di kota. Menerima kehadiran warga kota. Okey, menerima kehadiran warga kota. Maka di sini sudah memberitahu kita bahawa kesesakan jalan raya sudah berlaku. Okey, yang ini membawa masuk kesesakan. Kemudian lemas dalam kesabaran, bermaksud rakyat yang menjadi pemandu di jalan raya pada waktu petang dan hujan turun, dia akan rasa apa? Dia akan rasa tidak sabar. Ataupun dikatakan hilang kesabaran. Kemudian satu lagi perkara ialah dia akan berasa meresah. Anxious. Kenapa anxious? Bilalah aku nak sampai di rumah ni, dia akan tanya. Maka dia akan kata pengguna jalan raya berasa resah. Resah di sini bermaksud anxious. Dia rasa bimbang. Bilalah dia akan sampai rumah. Dia nak tanya diri sendiri. Dengan luka parah di hati. Kenapa saya katakan di sini dalam sajian ini kata luka parah di hati? Bermaksud dia berasa sangat geram. Okey, geram, marah, okey, ataupun tak gembira. Kenapa tak gembira? Kerana kerja sehari dari pagi sampai petang, jalan raya sesak, hujan turun, okey, dan berasa risaulah kalau kemalangan berlaku. Kerana hujan kalau turun, jalan raya mesti sesak. Kalau sesak, apa akan terjadi? Maka kemalangan berkemungkinan besar akan berlaku. Setakat ini berkaitan dengan rangka pertama, pelajar-pelajar faham tak? Kalau faham, sila type OK dalam dalam chat tu supaya cikgu tahu pelajar-pelajar faham akan apa-apa yang saya ajar. Okay, ini berkaitan dengan rangka pertama. Okay ya, alright, berpuluh-puluh orang, beratus-ratus orang mendengar apa yang saya sampaikan sekarang.
Baik, mari kita lihat rangkap yang kedua. Okey. Ketidaksabaran membengkak. Bermaksud apa? Apabila kesesakan jalan raya berlaku, maka kita tidak sabar. Kita menjadi manusia yang tidak sabar. Membengkak ni bermakna dia semakin lama semakin hilang sabar. Kemudian dia akan rasa sombong, dia akan rasa sombong merajai setiap ruang. Bermaksud apa? Dalam setiap lane ataupun baris-baris jalur-jalur kenderaan itu ada saja orang menunjukkan kesombongan sewaktu kesesakan jalan raya berlaku. Ada yang berbunyi wung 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 dan sebagainya. Ada yang tunjuk muka lah, stres dan sebagainya. Semakin padat dengan emosi, bermakna pengguna jalan raya ni seorang yang sangat emosional. Mengapakah emosional? Kerana dia sangat stres terlibat dalam jalan raya. Mekebos, satu lagi dia akan rasa bosan. Kebosanan menggigit pangkal rasa. Dia akan rasa bosan dan rasa sampai hatinya pun rasa bosan. Bosan. Kenapa bosan? Kerana jam tak bergerak, kenderaan langsung tak jalan. Demikian etika di perjalanan, budi luhur warga kotaku tidak lagi berlaku. Bermaksud sudah hilang budi bahasa. Penduduk di kota sudah hilang budi bahasa, the courtesy level semua hilang. Kenapa hilang? Kerana jam, kerana hujan. Dia rasa rimas, rasa marah, rasa sangat bosan, ada rasa sombong. Menyebabkan perkara yang asas seperti budi bahasa itu hilang. Yang hadir adalah keserakahan. Ini bermakna apa? Ini bermakna yang hadir, yang wujud, yang timbul ialah kejahatan. Keserakahan di sini membawa maksud kejahatan. Okey? So, rangkap yang kedua memberitahu kita bahawa apabila kesesakan berlaku atau kemalangan berlaku, manusia menjadi tidak sabar. Tidak sabar dan kemalangan pun boleh berlaku. Kesombongan, emosi, bosan, tiada budi bahasa, semua ini menyebabkan kemalangan boleh berlaku juga. Okey? Baik, kalau pelajar-pelajar faham, pelajar-pelajar berikan tanda okey dalam chat itu. Cuba nak lihat. Okey? Itu sangat penting. Ya? Mari kita lihat pada bahan yang ketiga. Rangkap ketiga. Apa akan terjadi kalau kesesakan berlaku pada waktu hujan? Memacu menghimpun ke pangkal kekuatan. Menghakis sopan santun seperti banjir kilat. Melanda pinggir perjalanan, fitrah sang manusia, peradaban kota maksud ini. Ini membawa maksud bahawa apabila kesesakan berlaku, tiga perkara yang dilakukan oleh pengguna jalan raya. Perkara pertama yang dilakukan adalah semua orang nak show power. Saya lebih laju, awak tak laju, saya lebih pandai, saya lebih hebat dan sebagainya. Sopan santunnya pun sudah hilang. Seperti banjir kilat yang telah membasuh semua nilai murni itu. As long as dia macam apa banjir yang telah merosakkan semua nilai murni. Telah membawa lumpur-lumpur ataupun telah membawa nilai-nilai itu semuanya kena swipe off, kata orang. Melanda pinggir perjalanan fitrah sama manusia. Fitrah di mana sikap manusia, iaitu peradaban kota pada masa itu. Okay. Pada rangkap akhir, jalan-jalan raya kotaku adalah gelanggang kebosanan. Bermakna it's like everybody want to be a beast. Okay. Orang kata tempat yang menyebabkan banyak manusia yang sudah perlumbaan kebiadaban. Bermakna a very rude racing. You pun nak cepat, saya pun nak cepat kan. Semuanya jadi macam itulah. Para pesakit, kemanusiaan semakin mandul pada penghujung musim. So, rangkap sajak-sajak ini memberitahu kita bahawa sajak-sajak ini memberitahu kita bahawa sebab-sebab kemalangan boleh berlaku. Itu perkara pertama. Okey, apa sebab kemalangan boleh berlaku? Siapa boleh beritahu saya apakah sebab-sebab ataupun faktor-faktor kemalangan boleh berlaku berdasarkan sajak ini? Boleh tak tulis dalam chat itu? Apakah sebab-sebab ataupun faktor-faktor kemalangan boleh berlaku? Kecuaian pemandu tak ada dalam tak ada dalam sajak. Hujan lebat, yes. Ketidaksabaran, yes. Pemain bermain telefon tak boleh.
Tak boleh gunakan idea sendiri. Pelajar mesti gunakan isi yang ada dalam bahan dua. Aduh, mana boleh bagi idea sendiri? Tak boleh. Melebihi had laju pun tak boleh. Sebab dia tak ada dalam petikan. Dia hanya berlumba boleh. Faham tak? Ketidaksabaran, kebosanan, kesombongan, semua itulah isi penting. Okay? So kalau kita lihat dalam petikan satu, juga ada faktor-faktor. Apakah yang berwarna, yang warna merah? Inilah faktor. Okay? So merah ialah faktor. Okay? Kemudian ungu ialah warna ungu. Warna ungu sini tak ada warna ungu pula. Tapi tak apa. Okay? Warna ungu ialah ialah apa tu? Ialah langkah. Ungu ialah langkah. So kalau kita lihat warna merah, pertama dia ada isi penting berkaitan dengan sikap pengguna jalan raya mementingkan diri, satu faktor. Jalan raya tidak diselenggarakan dengan baik, satu faktor. Kemudian pemandu sengaja memandu melebihi had laju ditetapkan, satu lagi faktor. Pengguna cuai semasa memandu jalan raya, satu lagi faktor. Nampak tak? Inilah yang perlu diketahui oleh pelajar. Okey, emosi. Ada emosi ke? Tak ada. Dalam petikan ini tak ada emosi. Jangan sesuka hati menulis emosi itu. Kemudian kita lihat ada bahan, ada yang warna ungu pula untuk langkah. Langkah pertama, pihak berkuasa perlu mendidik para pemandu, khususnya pemandu pengetah awam supaya lebih berdisiplin. Inilah satu lagi langkah. Kesedaran tentang kepentingan mengikut peraturan jalan raya perlu ada dalam diri raya Malaysia. Ini satu langkah. Kemalangan jalan raya dapat diatasi melalui pendidikan keselamatan. Ini satu langkah. Pihak berwajib juga perlu membaiki keadaan jalan raya. Ini satu langkah. Pihak berkuasa juga perlu mengadakan sekatan jalan raya untuk mendisiplinkan pemandu. Ini pun satu langkah. Nampak tak? Oleh sebab itu, pelajar-pelajar mesti tahu. Kemudian, penganjuran kempen-kempen kesedaran dalam hal yang berkaitan dengan keselamatan jalan raya juga merupakan satu langkah. Nampak? Semua sini ada langkah, ada faktor. Okey, so pelajar-pelajar harus tahu akan perkara ini. Selepas itu, mari kita lihat pada sajak pula. Pada sajak, ini ialah apa? Inilah isi-isi kita, iaitu ketidaksabaran, tidak sabar, sombong, budi pekertinya sudah hilang, sopan santunnya sudah terhakis, perlumbaan biadab, semua inilah isi-isi penting yang merupakan ini merupakan apa tu? Ini semua ini merupakan apa? Boleh beritahu saya? Punca ataupun faktor, okey? Faktor ialah orang kata ialah fokus dua. Okey, fokus satu ialah faktor lah. Contohnya. Fokus satu faktor. Dalam tadi pun ada fokus satu faktor, fokus dua ialah langkah. Okey. Baik, apabila kita sudah melihat semua isi penting yang cuba diberikan. Boleh tak beritahu saya lagi apakah sebab-sebab kemalangan boleh berlaku dalam sajak? Ada lagi tak? Ada lagi tak apa yang apa lagi sebab kemalangan boleh berlaku? Ada banyak sebab. Banyak sebab kemalangan boleh berlaku. Okey, kita mesti tahu. Antaranya seperti resah, padat dengan emosi, saya terima juga. Okey, yes, kemanusiaan semakin mandul. Jadi nilai-nilai kemanusiaan itu semakin hilanglah. Mandu bermakna sudah pupus, sudah hilang. Itu dia. Thank you so much. Semua itu isi boleh kita terima. Okey. So fokus satu ialah fokus pertama kita ialah faktor kemalangan di jalan raya. Fokus kedua ialah langkah mengelakkan kemalangan di jalan raya. Nampak? So di sini apakah temanya? Apakah temanya? Tema yang perlu diketahui oleh pelajar dalam kedua-dua fokus ini ialah kemalangan di jalan raya. Yang ini pun kemalangan di jalan raya. Oleh itu, saya ingin memberitahu murid
supaya menulis kedua-dua fokus dalam pendahuluan. Jangan tulis rumusan membincangkan faktor kemalangan jalan raya dan langkah mengelakkannya. Tak boleh gunanya. Jangan gunakan unsur penggantian. Kita tulis jawapan lengkap. Rumusan membincangkan faktor kemalangan di jalan raya dan langkah mengelakkan kemalangan di jalan raya. Sekiranya pendahuluan pertama betul, okay? Sekiranya pendahuluannya betul, kemudian kita lihat kalau kita kata pendahuluannya betul, okay, ini faktor ini betul, langkah mengelakkan kemalangan jalan raya betul, maka pendahuluan itu akan ditanda dengan tanda P oleh guru-guru yang menanda kertas, kemudian dia akan berikan markah, dua markah di bawah. Apa akan terjadi kalau fakturnya betul tapi langkahnya salah? Kalau pelajar tulis kepentingan, pelajar akan hilang satu markah. Okey, sama ada satu faktor tukar, kalau faktor salah, langkah betul, pelajar juga akan mendapat satu markah. Faktor betul, langkah salah pun pelajar akan mendapat satu markah. Rumusan ini kita gunakan rumusan membincangkan. Okey, itu caranya untuk menulis pendahuluan. Kalau pelajar faham, sila type faham dalam chat. Cikgu nak lihat pelajar-pelajar faham. Sekiranya pelajar ada soalan, pelajar boleh bertanya soalan kepada saya. Okey, ada soalan nak tanya saya? Setakat ini, kalau pelajar ada soalan nak tanya saya, dipersilakan. Okey, saya nak pelajar tanya soalan kalau boleh. Janganlah saya seorang saja bercakap, kita pun bercakap sama-sama, betul? Itu lebih afdal lah kata orang, kan? Baik, sekarang kita lihat dalam bahan satu. Apa yang ada dalam bahan satu? Dalam bahan satu ada dua fokus. Fokus pertama ialah fokus faktor kemalangan di jalan raya. Sebagaimana yang telah cikgu tulis dalam apa? Cikgu tulis dalam warna merah, okey? Iaitu faktor kemalangan jalan raya. Satu lagi yang ada dalam petikan ialah langkah mengelakkan kemalangan jalan raya. Baik, saya minta seorang pelajar bacakan saya faktor dan juga langkahnya, boleh? Siapa sudi baca? Okey, saya nak pelajar yang sudi membacanya. Kalau rumusan membincangkan tentang boleh ke? Tak boleh. Okey, tak boleh gunakan tentang. Cikgu nak tanyakan pelajar ada yang guna tentang. Kalau pelajar tulis rumusan membincangkan tentang, tolak markah bahasa. Kenapa? Sebab notanya, ada nota penting iaitu membincangkan ialah kata kerja transitif. Okey, oleh sebab itu, okey, mesti diikuti objek. Diikuti objek iaitu apa? Iaitu faktor ataupun fokusnya. So pelajar jangan tulis tentang. Kalau pelajar tulis tentang memang salah. Tapi tulis pendahuluan ini akan guna banyak perkataan. Tak apalah. Biarlah guna banyak. Mana ada banyak? 1, 2, 3, 4, 5, D dan K tak perlu kira. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 saja mah standard. Kita ada 10 ayat. Oleh sebab ada 10 ayat, maka setiap ayat itu 12 perkataan itu standard lah. Mana ada banyak. Bolehkah faktor dan langkah mengelakkan kemalangan jalan raya? Tak boleh. Sebab bukan faktor mengelakkan kemalangan jalan raya, faktor menyebabkan kemalangan faktor yang menyebabkan kemalangan jalan raya berlaku, baru ada langkah untuk mengatasinya. Nampak? Faktor ialah sebab. Dia mesti sebab-sebab kemalangan berlaku dan langkah-langkah mengatasi. Dia tak boleh faktor dan langkah mengatasi kemalangan. Bukan tak boleh tulis faktor dan langkah mengatasi kemalangan. Kerana apa? Kita bukan langkah mengatasi kemalangan. Kita bukan faktor mengatasi kemalangan. Kita faktor kemalangan berlaku. Faham tak?
Ramai pelajar yang kehilangan markah. Tak tahulah kenapa pelajar suka tulis begitu. Sebab apa? Lazy, nak tulis short form, nak tulis short card. Semua nak senang saja kehidupan ini. Malas nak tulis yang lengkap. Tak bolehlah. So kamu tulis rumusan membincangkan faktor dan langkah, faktor dan langkah mengatasi kemalangan di jalan raya. Cuba tengok baik-baik. Okey, cuba tengok baik-baik. Orang yang malas di dunia ni, tengok baik-baik. Langkah ni ialah mengatasi kemalangan di jalan raya. Adakah faktor ini berkaitan dengan mengatasi? Think carefully before you answer me. Boleh tak? Faktor mengatasi kemalangan. Boleh ke? Tak boleh lah. Faktor dan langkah tak perlu digandakan ke? Tak perlu. Ganda ke tak ganda is still correct. It's still correct. Okay, so boleh saya guna langkahnya? Tak boleh. Tak boleh guna langkahnya. Okay, Chong Jae-in kata langkahnya. Alright, so pelajar-pelajar faham tak setakat ini? Ini apa yang ingin saya sampaikan? Pelajar-pelajar faham tak? Boleh tulis tentang boleh tulis apa nanti tu? Dan rumusan nanti. Rumusan tentang faktor kemalangan jalan raya dan langkah mengatasinya. Lebih baik kuduli langkah mengatasi kemalangan jalan raya. Tak kiralah sebab apa, why I want you to write both of the tema tu. Sebab kalau kamu tulis kedua-dua tema, okay, kalau kamu tulis kedua-dua tema, which is the kemalangan jalan raya, and also ini pun ada kemalangan jalan raya. Okay, kalau pelajar hanya tulis langkah mengatasinya saja, tapi ini faktornya salah, maka kedua-duanya akan jadi salah. Kalau pelajar tulis dua-dua pun ada, satu salah, satu betul, pelajar masih lagi dapat satu markah. Sebab nya tu tak tidak ditulis. Kalau kamu tulis nya bermakna, you tumpang makna untuk fokus yang pertama. That is the reason why cikgu tak mau pelajar tulis begitu. Jashuan ditanya, dia kata, dari mana tu Jashuan BU4? Okay, cikgu BU4 ni siapa nama? Cikgu Aminah rasanya. Rumusan membincangkan faktor mengatasi kemalangan jalan raya. Salah. Sebab faktor ialah faktor kemalangan berlaku. Bukan faktor mengatasi. Faktor ialah sebab. Jangan pelajar buat salah. Boleh kita gunakan perkataan lain selain daripada mengatasi? Boleh. Menangani, mengurangkan, semua boleh terima. Don't worry. Mengelakkan, kita boleh terima. Mengelakkan jalan raya, boleh. Tak ada masalah. Okay? Boleh ya? So pelajar-pelajar jangan buat salah. Ini baru pendahuluan. Pendahuluan pun ramai pelajar sudah ada masalah. Okay? Kemudian kita lihat faktornya. Faktornya, faktor isi pertama, kedua, ketiga, keempat. Kemudian langkah. Okey, kemudian kita gunakan bahan dua. Bahan dua ada apa? Bahan dua ada faktor kemalangan jalan raya. Tadi dia hanya ada ketidaksabaran. Kita ubahlah. Pengguna di jalan raya hilang kesabaran. Jika ada tiga fokus, bagaimana menulis? Tunggu kita ada tiga bahan, baru cikgu ajar. Sekarang cikgu ajar dua bahan, kita fokus yang dua bahan saja. Okey, pengguna di kota sangat sombong, pengguna di kota tidak berbudi bahasa atau berbudi luhur, pemandu di kota hilang kesopanan dan kesantunan, pemandu di kota berlumba secara biadab. Nampak tak? Ini ialah bahan dua. Okey, bagaimanakah kita menulis isi-isi pentingnya? Cadangan, kalau kesimpulan. Kong Jen Fong, boleh tak mute your microphone, Mr. Kong Jen Fong? Ni saya jadi marah ni. Baik, kita bahan dua. Pemandu kota hilang kesopanan dan kesantunan. Pemandu di kota berlumba secara biadab. Okay, semua itu. Biadab Aisyah, ejaan itu salah ya. Aisyah, ejaan biadab awal sudah salah. Ejaan biadab yang betul ialah BIADAB, bukan DAP ya. Dia bukan Penang di belakang tu, dia B boy.
Okay, jangan buat salah. Okay, jangan buat salah. Ya, biadab dan sombong tak kira sebagai benda yang sama ke tak sama. Biadab tu bermakna kurang ajar. Sombong tu bermakna dia kata hidung tinggi, sombong. Orang nak kawan dengan dia, dia tak mau kawan, tu sombong. Biadab bila dia bercakap dalam bahasa yang kasar, marah dan sebagainya, itu biadab lain. Okay, biadab bermakna dia tak ada adab. Nah, B ini ialah bahasa imbuhan pinjaman B. Kemudian dia jadi adab, bermakna tiada adab. B adab, B al B lazim dan sebagainya. Bermakna orang itu tak ada adab. Okey, sebab ini ialah bahasa pinjaman ataupun imbuhan pinjaman asing, bermaksud inilah imbuhan pinjaman asing ya, yang bawa maksud okey. Bermaksud tiada. Okey, tiada. That's why kita ada bilazim, okey. Berbudi luhur tu apa ya? Berbudi luhur bermakna berbudi pekerti. Berbudi pekerti. Bermaksud berbudi bahasa dan sebagainya. Cikgu pendahuluan dah tulis fokus saya tambah di negara Malaysia boleh tak? Boleh kalau dia berlaku di Malaysia. Kalau dia tak tulis di Malaysia, janganlah tulis di Malaysia. Tempat tu tak penting sebenarnya. Okay? Boleh tak? Okay? Alright. Tempat tu tak penting. Yang pentinglah fokus mesti betul. Okay, ada soalan tanya cikgu. Ini cadangan kita. Kesimpulan mesti ada cadangan dan harapan. Cadangan kita ialah mestilah berusaha untuk mengurangkan kemalangan jalan raya. Harapan menjamin keselamatan pengguna jalan raya. Nampak? Di sini pun ada jalan raya. Di sini pun ada jalan raya. Di sini pun ada kemalangan. Nampak? Ini ialah temanya. In every kesimpulan, tema tu mesti ada. Tema tu ialah kemalangan jalan raya. Kalau pelajar tak tulis tema berkaitan dengan kemalangan jalan raya, memang terus tak dapat markah nanti. Oleh sebab itu, cikgu ingin memberikan nasihat kepada pelajar, jangan lupa masukkan tema ataupun topik perbincangan yang berkaitan. Sekiranya pelajar tidak menulis perkara tersebut, akhirnya yang rugi ialah siapa? Yang rugi ialah pelajar. Okay? Yang rugi ialah pelajar. Ada soalan nak bertanya saya setakat ini? Ada apa-apa soalan nak bertanya saya? Jom kita lihat pada kesimpulan yang lengkapnya, iaitu kesimpulannya, semua pihak mestilah berusaha untuk mengurangkan kemalangan di jalan raya agar dapat menjamin keselamatan pengguna jalan raya. Mesti ada perkataan agar ataupun supaya. Okey? So kalau cadangan betul, harapan tak betul, masih ada satu markah. Okey? So pelajar-pelajar jangan kerugian. Kalau guna untuk tak boleh ke, lebih baik guna agar atau supaya. Itu nasihat saya. Okey, jika ada tiga fokus dalam bahan-bahan yang dibagikan, nantilah dulu. Hari ini kita bincang tentang dua fokus sahaja. Oleh sebab kita bincang dua fokus, maka kita tak mau bincang tentang tiga fokus. Mungkin dalam kelas yang seterusnya, barulah kita tulis. Ada orang tanya saya, cikgu, combination if, tengok sini ada 4 isi, di sini ada 6 isi, di sini ada 5 isi. Apakah yang perlu saya tulis? Contohnya, so contohnya di sini ada 4, ada 6, ada 5, 4, 6, 5. Tengok baik-baik. 4, 6, 5. Baik, mari kita lihat apakah yang perlu ditulis oleh pelajar. Kita buat jadual dulu. 4, 6, 5. Okey, baris pertama, 4 isi. 4 isi apa tu? Faktor. Okey, bahan 1, faktor. Dia ada 4 isi. Kemudian, bahan 1, langkah, dia ada 6 isi. Okey, kemudian satu lagi isi kita ialah bahan 2. Bahan 2 ada faktor, ada
5 isi contohnya. Ada banyak isi ni. Macam mana kita nak tulis banyak-banyak ni? Tak boleh. Kita tak boleh tulis semua isi. Tak boleh. Kita hanya tulis combination of all these isi penting menjadi 8 isi penting. Iaitu kita tulis dalam pilihan yang pertama. Okay, let me tell you the pilihan pertama. Kita tulis katakanlah 2 isi di sini, 3 isi di sini. Maka di sini kita tulis 3 isi. Maka akan dapat 8 isi penting. Kita juga boleh tulis 3 isi di sini, 3 isi di sini. Di sini akan jadi 2 isi penting. Nampak tak? Kalaulah saya tulis, maka pelajar akan dapat 8 isi penting lah. Kalau di sini tulis 4, di sini tulis 3, di sini berapa? Di sini mesti 1 isi penting. Tapi kalau saya tulis 4, 3, 2. Tak apa, biar lebih. Supaya dia dapat diterima. Maka di sini ada 8 isi penting yang betul. Every rumusan need like 8 isi penting depend on how we find. Actually ialah every rumusan mesti ada 8 isi penting from at least one isi penting of every bahan, every focus. Contohnya di sini ada 1 isi. Sini saya tulis 5 isi. Maka sini saya perlukan 2 isi. Maka dia akan jadi 8 isi penting. So pelajar-pelajar mesti tahu. Jadi kita harus lebih bersatu fokus bahan satu ke? No. Bahan satu memang akan ada 2 fokus. Bahan satu memang akan ada lebih daripada 1 fokus. You need to know. Let's say bahan 2 ialah sajak. You don't want to write. Okay? Let's say you don't want to write. You write here 5 EC. Here 4 EC. Di sini awak tulis 4 EC. Di sini awak tulis 0 EC. Maksimum awak akan diterima berapa isi penting? Akan diterima 7 isi penting sahaja. Why? Because you did not touch bahan 2. Faham tak? You did not touch bahan 2, tak boleh. You akan dikira sebagai, kalau saya ambil 2, 4, 2 boleh tak? Boleh. Tak ada masalah. 2, 4, 2 boleh, tak ada masalah. Okay. 2, 4, 2. Boleh tak? Boleh, tak ada masalah. As long as you touch every part, memang you akan dapat 8 isi penting. Now, if I want to write like this, tengok baik-baik ya, pelajar. Tengok ah, saya tulis di sini. Saya tulis di sini 1. Di sini saya tulis, di sini saya tulis di sini saya tulis 0 isi. Di sini saya tulis 6 isi. Di sini saya tulis 2 isi ataupun 0 isi. Berapakah markah yang saya dapat? Berapakah markah yang saya dapat? Berapa markah? Untuk isi, berapa isi yang betul? Hanya 6 sajalah. Okay. So, pelajar-pelajar jangan buat kesilapan. Okay. Mesti buat dengan betul. Tahniah cikgu ucapkan kerana pelajar-pelajar sudah faham akan apa-apa yang ingin cikgu sampaikan so far. So far faham kan pelajar? Mari kita lihat di sini ya. Cara kita menanda pendahuluannya. Ada pelajar kata, cikgu, kenapa ni dia tak masuk dalam ni? Memanglah dia kena masuk dalam. Tapi tak tahu kenapa dia tangan degil, nakal dia tak masuk dalam. Rumusan membincangkan faktor kemalangan di jalan raya dan langkah mengelakkan kemalangan di jalan raya. So pelajar ini dapat P, dapat 2 markah. Maka saya akan tulis 2 markah di sini. Okay. Nanti kamu akan share nota ini ke? Ya, saya akan share nota ini. Tak, cikgu, berapa patah perkataan harus kita tulis? Tak boleh lebih 120. Cikgu sudah bagi tahu kan? Okay. Antara faktor. Boleh tak saya mulakan dengan faktor saja? Boleh. Tak perlu ada antara pun boleh. No problem.
Okay. Kalau guna peribahasa ada markah ke? Tak ada markah. Kerana peribahasa tak boleh digunakan dalam rumusan. Kalau guna terus kosong markah. Janganlah gila, tak boleh guna peribahasa. Antara faktor kemalangan jalan raya ialah sikap pengguna jalan raya yang mementingkan diri. Inilah A. Okay, pelajar yang dapat betul. Selain itu, okay, selain faktor itu ialah pemandu sengaja memandu melebihi laju yang ditetapkan. Nampak tak? Selain faktor itu ialah. Apa tu? Nampak ayat ini kurang sesuai. Selain itu, faktor yang kedua ialah ataupun faktor yang seterusnya ialah. Itu baru betul. Okay? Isinya betul tapi bahasanya tak cantik. Faktor seterusnya ialah pengguna jalan raya di kota hilang kesabaran. Di samping itu, pemandu di kota sangat sombong. Tapi dia tak tulis menyebabkan kemalangan. Nampak? So isi penting perkataan kemalangan tu mesti ada. Ya, saya pun tak galahkan. Saya tak mau guna pelajar guna antara. Kalau boleh, kita terus masuk faktor saja. Inilah satu sampel yang saya dapat daripada murid lah, maka saya tunjukkan. Okey? Apabila saya mengajar murid, okey, maka saya tunjukkan sampelnya. Kemudian ialah, nampak tak? Kemudian ialah, we don't need to write like this. Terus masuk langkah saja. Okey? Terus masuk langkah saja. Banyak pelajar yang salah. Tak boleh tulis begini. Terus masuk langkah saja. Langkah mengelakkan kemalangan jalan raya mempunyai langkah seperti. Tak bolehlah. Kita gunakan ialah. Ialah. Barulah kita gunakan macam ni. Okey, ialah. Itu caranya. Nampak? Banyak pelajar tak dapat kerana dia tak faham. Ialah pihak berkuasa perlu mendidik para pemandu supaya lebih berdisiplin. Ini betul. Tambahan pula, kesedaran tentang kepentingan mengikut peraturan jalan raya perlu ada dalam setiap raya Malaysia. Selain itu, kemalangan jalan raya dapat diatasi melalui pendidikan keselamatan jalan raya di sekolah. Akhir sekali, pihak wajib juga perlu membaiki keadaan jalan raya di negara kita. Betul lah. Okey, kesimpulannya semua pihak mestilah berusaha untuk mengurangkan kemalangan jalan raya agar dapat menjamin keselamatan. Inilah kesimpulan. Tulis adalah boleh tak? Yang mana satu adalah tu saya tak nampak. Ha, Jahau nak tulis adalah di mana? Ini. Ini ke? Tak bolehlah. Adalah follow by kata sendi nama or kata adjektif. Kalau ialah follow by kata nama saja. Faham tak? Ini ialah kesimpulan. So, dua markah. First time saya tengok orang guna pihak berwajib. Jika tulis lebih pada 8 isi, mungkin 9 atau 10 isi, saya ada 2 isi salah, saya akan dapat markah berapa? Okey. Kalau kamu tulis 10 isi, ada 2 isi betul, 2 isi salah, ada 8 isi dan 8 isi itu melibatkan ketiga-tiga kesemua faktor dan juga kesemua bahan, masih dapat 16 markah. Jangan risau. Okey. So pelajar ini isinya 1 2 3 4 8. 5 6 7 8. Okey. 5 6 7 8 1 2 3 4 8. So 16 markah. Kesimpulannya 2 markah. Isinya 20. Tapi kerana bahasanya tak begitu baik, saya tulis 8 markah. Maka dia dapat 28 markah lah. Inilah cara kita memberikan markah kepada pelajar. Semua isi perlu dimulakan dengan penanda wacana. Kan? Tak wajib sebenarnya. Penanda wacana tak wajib. Kalau banyak perkataan, isi banyak perkataan berapa? Maksimum 120. Cannot use peribahasa. Cikgu sudah cakap 2 kali. Awak bengong kah? So yang ini 28 per 30 markah. Untuk bahasa full mark berapa? 10 markah lah. Inilah 20 per 20 untuk isi. Bahasanya lah 8 per 10. Kenapa dia ada sedikit kesalahan bahasa? Maka cikgu tulis begitulah. Cikgu boleh tulis terus tulis faktor? Ialah tak boleh. Mesti ada tema.
Faktor kemalangan jalan raya ialah apa? Barulah betul. Faham tak? So, pelajar-pelajar kena tahu. Okay? Cikgu, 28 markah kak? Memanglah. Kan? Macam itulah sebab isi-isinya betul. Kesimpulannya betul. Pendahuluannya betul. Kan? Okay? Itu cara kita menjawab soalan ini. Ada soalan tanya cikgu tak? Cikgu boleh tulis 10 isi tak? Boleh. Kalau nak tulis 20 isi pun boleh. Pastikan dia tak boleh, dia tidak melebihi 120 patah perkataan. As long as not more than 120 words, kamu akan disemak seperti, rumusan kamu akan disemak seperti biasa. Tapi kalau terlebih patah perkataan, tak bolehlah. Sebab yang ini contohnya 113. Ini okay. How to write kesimpulan? Cikgu sudah ajar tadi, kesimpulan mesti ada siapa, mestilah, buat apa, agar atau supaya apa. Atau temanya, kemalangan jalan raya mestilah dikurangkan oleh siapa? Oleh Rakyat Malaysia ataupun oleh semua pihak, agar atau supaya apa. Tess Steffi, cikgu sudah ajar, harap kamu faham akan teknik yang cikgu sampaikan. Memang bukan tak memang tak senang nak skor dalam rumusan. Tetapi ke masalahnya ialah pelajar-pelajar membuat kesilapan dalam apa? baru nak rekod. Banyak pelajar yang membuat kesilapan. Apa kesilapan itu? Pertama, fokusnya salah. Yang kedua, isi penting tak cukup. Yang ketiga, tak mau kira jumlah perkataan. Banyak pelajar malas kira jumlah perkataan. Di sini saya ada satu penyataan. Adakah jawapan sama dengan jawapan? Sama saja. Dua-dua pun sama. Jawapan, dua-dua pun betul. No problem. Jia Chen. Okay? Tapi yang betul, yang tepat ialah jawapan. Because jawab, J-A-W-A-B, jawab tambah an. Maka jadi jawapan. Okay? Ramai yang tulis jawapan yang P. Walaupun salah tapi diterima betul sebab terlalu ramai orang menulisnya. Maka Dewan Bahasa dan Pustaka pun terima. But come back to our rumusan topic. Okay? Dalam rumusan ini, kita dapat mempelajari ada faktor, ada langkah. Ada banyak pelajar yang suka menggabungkannya. Rumusan membincangkan faktor kemalangan dan langkah mengatasinya. Mesti ada langkah mengatasi apa? Kemalangan. Kalau boleh, okay, number one, kedua-dua fokus itu kita tulis. Kedua-dua tema itu kita tulis. Ha, jangan buat kesilapan. Tak kira patah perkataan ditolak markah ke? Tak tolak markah. Cuma awak susahkan cikgu lah. Nanti cikgu perlu kira lah rumusan awak. Awak janganlah berikan kerja kepada guru sekolah. Kesianlah guru sekolah awak kan. Kasihan mereka. Setiap isi perlu ada kata nama kan? Maksudnya kita mulakan dengan kata nama. Kemalangan disebabkan oleh apa? Punca faktor yang kedua ialah apa? Mesti adalah. Penanda acana boleh guna sama tak? Kalau boleh elakkanlah. Penanda wacana tak wajib sebenarnya. Kita guna 2-3 penanda wacana pun sudah cukup. Tak semestinya setiap ayat perlu ada penanda wacana. Not necessary setiap ayat perlu ada penanda wacana. Okay? So, cikgu nak pelajar-pelajar fokus pada pelajaran dan sentiasa memberikan tumpuan serta belajar bersungguh-sungguh untuk skor dalam rumusan. Cikgu yakinlah pada hari ini cikgu telah menyampaikan teknik menjawab rumusan yang betul. Maka cikgu mahu pelajar-pelajar menulis jawapan yang betul dan akhirnya kita akan sama-sama skor. Betul? Itu sajalah untuk hari ini. Kalau pelajar-pelajar tak ada soalan, kita boleh bersurai. Kalau ada soalan tak? Ada soalan tanya cikgu tak? So far okay tak pelajar? Berikanlah love kepada saya. Berikanlah good kepada saya. Okay. Gunakan mikrofon kalau nak bertanya soalan. Kalau pelajar gunakan mikrofon, cikgu dengarlah. Sebab teks itu asyik berjalan saja. Terlalu ramai orang. So cikgu tak dapat nak tengok soalan awak. Some of you yang soalan tak dapat dijawab, I'm so sorry sebab cikgu tak nampak soalan itu. Sebab dia terlalu naik, terlalu cepat. Sebab ramai sangat. Okay? I hope that pelajar-pelajar akan dapat belajar dengan sungguh-sungguh dan kita akan menjadi murid yang hebat dalam subjek Bahasa Melayu. Okay? Nantikan pelajaran kita yang seterusnya. Okay? Kayang, get back to you.
Okay, so itu saja untuk hari ini. So if there's anything, boleh tanya dalam Telegram sajalah. Okay, so attendance, jangan lupa. Boleh dapatkan form tu dalam Telegram. Okay, itu saja untuk hari ini. Thank you, cikgu.